Rombakan semula pucuk kepimpinan UMNO perlu dilakukan melalui pemilihan agung UMNO pada tahun ini. Ketua Pemuda UMNO Wilayah Persekutuan Mohamed Nizham Abdullah Hamidi berkata, langkah itu penting bukan sahaja demi mengembalikan keyakinan ahli parti, bahkan untuk mengelakkan penolakan rakyat. Menurutnya, suhu ketidakpuasan hati akar umbi parti terhadap kepimpinan sedia ada kini semakin meningkat dan perlu diredakan sebelum pilihan raya umum ke-15. Memetik laporan Sinar Harian, beliau berkata, mengikut perlembagaan parti, UMNO memang perlu buat pemilihan agung pada tahun ini bagi mengakhiri tempoh penggal kepimpinan tahun 2018 hingga 2021. Ia tidak salah kerana UMNO perlu total revamp. UMNO perlukan pasukan kepimpinan yang bukan hanya diterima oleh ahli tetapi diterima oleh rakyat. Beliau berkata demikian sebagai respon terhadap gesaan daripada akar umbi baru-baru ini yang meminta Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk berehat sementara. Terdahulu, Ketua Pemuda UMNO Bahagian Pontian Muhammad Hilmi Buang berkata, kluster besar dalam UMNO perlu berundur segera bagi mengelakkan kekalahan besar pada PRU-14 berulang pada PRU-15 nanti. Kluster besar dalam Parti Melayu itu dipercayai merujuk kepada kepimpinan veteran UMNO yang sudah lama memegang jawatan dalam parti.